Baik, kita teruskan kuliah Suratul Maidah. Mulai daripada ayat 37. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yuriduna, mereka berkehendak. Bahawa yahruju, mereka keluar. Minan nar, daripada neraka. Wa ma hum, dan tiada mereka bi kharijina, orang-orang yang keluar. Minha, daripadanya. Walahum, dan bagi mereka azabu mukim, azab yang tetap. Mukim daripada bahasa kita sebut bermukim, mana duduk tetap. Ya. Kita gunakan juga bahasa Arab, ya, perkataan mukim, bermukim, ya. Itu daripada kalimah Arab. Baik, saya semula. Ayat yang ke-37, ia ada kaitan dengan ayat 36, yang mana orang-orang yang kafir, kalau sekiranya bumi ini milik dia, nescaya dia akan gadaikan bumi ini untuk menebus daripada dosa syirik mereka terhadap Allah. Seolah-olah mereka akan berkata, ya Allah, ambillah bumi ini sebagai tebusan dosaku. Janganlah engkau seksa aku. Macam itulah perumpamaannya. Tapi, ya, adakah mereka memiliki bumi lagi? Mereka hanya memiliki diri mereka. Tidak lain melainkan diri mereka. Kalau seandainya boleh dijadikan tebusan, bumi itu boleh dijadikan tebusan dosanya, Allah pun tidak akan terima tebusan itu. Ya, bagi mereka tetap akan menerima azabun alim, azab yang amat pedih. Jadi ayat selanjutnya, yuriduna an yakhruju minan nar. Mereka berkehendak bahawa mereka keluar daripada neraka. Seboleh-boleh nak keluar daripada neraka. Adakah dapat mereka keluar? Wa ma hum bi kharijina minha. Dan tiada mereka orang-orang yang keluar daripadanya. Mereka tak akan dapat keluar daripada azab Allah itu. Walahum azabu mukim. Dan bagi mereka azab yang tetap. Dia akan jadi golongan yang bermukim di neraka. Apa sebabnya? Dosa kekufuran yang tak boleh nak ditebus dengan apa-apa pun. Jadi dosa kufur syirik yang akan mengekalkan dalam neraka, artinya akan menjadi penduduk tetap dalam neraka. Itu yang dikatakan azabu mukim, tetap bermukim dalam azab itu. Baik, ya. Kita teruskan ayat yang 38. Wasariku, dan lelaki yang mencuri. Wasarikoh, dan perempuan yang mencuri. Faqta'u, maka potonglah olehmu. Aydiyahuma, akan tangan keduanya. Jazaan, sebagai balasan.
Bima, dengan sebab apa yang. Kasaba telah ia telah telah keduanya usahakan. Tanda dua tu alif tu ya. Kalau satu saja kasaba. Kalau berdua kasaba. Ini perubahan pada fi'il madi. Ya. Kalau fi'il madi dia tanda berduanya alif. Ya. Ja'ala, ja'ala, nasara, nasara, kasaba, kasaba. Macam tu. Nakalan. Sebagai tauladan seksa. Minallah. Daripada Allah. Wallahu dan Allah. Azizun amat gagah. Hakim lagi amat bijaksana. Ayat 39. Faman maka barang siapa. Taba telah bertaubat ia. Mimba'di daripada sesudah. Zulmihi kezalimannya. Wa aslaha dan telah memperbaiki ia. Fa innallaha maka sesungguhnya Allah. Yatubu ia terima taubat. Alaihi atasnya. Innallaha sesungguhnya Allah. Ghafurun amat pengampun. Rahim lagi amat penyayang. Semak semula ayat 38. Wasariku wasarikoh. Dan lelaki yang mencuri. Dan perempuan yang mencuri. Faqta'u. Maka potonglah olehmu aydiyahuma. Akan tangan keduanya. Jazaan sebagai balasan bima kasaba. Dengan sebab apa yang telah keduanya usahakan. Nakalan minallah. Sebagai tauladan seksa daripada Allah. Wallahu azizun hakim. Dan Allah amat gagah. Dan Allah amat gagah lagi amat bijaksana. Jadi dalam hukum syariat Allah, iaitu kepada mereka yang mencuri, berdasarkan kepada ayat ini, suruh potong tangannya. Jadi kita jangan meremehkan. Oh, kalau macam tu nanti ramailah orang tak ada tangan. Jangan mempertikaikan keputusan Allah. Itu adalah keputusan Allah. Tetapi adakah dengan mencuri satu tangkai rambutan itu kita dipotong tangan? Tak ada had dia. Seandainya orang itu sudah petik rambutan masukkan dalam raga, dah berbakul-bakul, dah diletakkan dalam raga tadi untuk dijual, contohnya. Dah berapa pikul tu,
Jadi ya, kalau seandainya dia curi, maka sabit kesalahannya, tak boleh tuan punya pokok rambutan tu yang potong. Yang potong ialah penguasa, ya, pihak yang berwajib. Ya, dah jatuh hukum sabit kesalahan, ia akan dipotong tangan kanannya, contoh. Ya. Itu tanda dia sudah mencuri. Tapi kalau sedahan setangkai dua, dia tak sampai kepada potong tangan, itu kena faham. Ya, jangan pula kita bayangkan dia sekadar curi pensil dipotong tangan. Ya. Dia ada dia punya, ya, nisbah dia berapa banyak. Ya. Contohnya kalau Arabnya dikatakan berat 4 dinar. Ya. 4 dinar ni, ya, duit emas lah. 4 dinar. Ya. Kalau ya, biasanya mereka mengatakan, ya, dinar. Dinar itu maknanya, ya, duit emas. Ya. Ya, artinya nisbahnya 4 dinar yang dia curi. Itu barulah potong tangan. Ya. Jadi kalau sekadar satu pensil saja, ya, tidak termasuk potong tangan. Itu kena faham lah. Ya. Jadi kalau nisbahnya itu banyak dan sabit kesalahannya, ya, mengikut hukum syarak, hukum Islam, ya, dia potong tangan. Ya. Hal ini adakah dia dibuat? Ya. Ini tak dibuat. Ya, kita hanya, ya, belajar saja. Tapi pelaksanaan tak dibuat. Kita pun bukan, ya, buat hukum. Kita hanya menerima hukum. Ya. Bukan penghubal hukum. Kita hanya menerima hukum. Ya. Jadi kalau curi sekali, potong tangan kanan. Curi kedua, potong tangan kiri. Macam tu. Ya. Mencuri lagi, mengikut hukum fiqh, potong kaki kanan. Mencuri lagi, potong kaki kiri. Macam itulah kedudukan potong, cerita potong. Ya. Mencuri lagi, yang last sekali, buang negeri. Itu dia punya keputusan dia. Ya. Kalau dulu punya cara, ya, kalau kita belajar kitab-kitab fiqh, pembahasan tentang potong tangan ni, ya, kalau dulu dia bila lepas potong tangan tu dah dipotong, ya, maka tangan yang, ya, dari potong tadi akan dicelupkan pada minyak panas. Ya. Minyak panas. Jadi dia mematikan segala, lebih cepat sembuh. Ya. Maknanya lebih cepat kering. Itu cara dulu-dulu macam itulah. Ya. Cara moden ni, ya, mungkin dengan jahitan dan sebagainya. Ya. Dan tangan yang dah dipotong tadi tidak boleh sambung lagi. Itu dah jadi hak kepada, ya, pihak berwajib. Mana tak boleh nak sambung lagi. Sekarang ni kan zaman moden ni terpotong boleh sambung. Ya. Kena caranya dihidup balik. Boleh hidup balik. Ya. Tapi, ya, itu tidak dibenarkan. Ya. Itulah sebagai nakalan. Sebagai satu tauladan seksa minallah. Wallahu azizun hakim, dan Allah amat gagah lagi amat bijaksana. Faman taba min ba'di zulmihi, maka barang siapa telah bertaubat ia daripada sesudah kezalimannya, wa aslaha, dan telah memperbaiki ia, fa innallaha yatubu alaih, maka sungguh Allah ia menerima taubat ke atasnya. Innallaha ghafurur rahim, sesungguhnya Allah amat pengampun lagi amat penyayang. Kalau dia dah, ya, lepas daripada seksaan itu, dia bertaubat, ya, Allah terima taubatnya. Ya, jangan, ya, mencuri lagi. Ya. Allah menerima taubatnya.
Baik, saya nak terangkan dalam ayat 39 ni. Perkataan taba. Taba telah bertaubat ia. Ya, dan taba ni kalau depannya ada ala. Taba ala contohnya. Taba alaihi. Taba alaihi contohnya. Telah menerima taubat ia atasnya. Jadi kalau ada ala, kita kena tambah perkataan ya, terima. Menerima. Ya, menerima. Jadi contohnya kalau taba ada ala, telah menerima taubat ia. Tapi kalau tak ada ala, buang menerima tu. Telah bertaubat ia sendiri. Cuba tengok mudhari' dia. Taba madinya, mudhari'nya depan. Tengok depan, yatubu. Itu mudhari' dia. Tengok depannya ada ala. Jadi bezanya maknanya, ia menerima taubat. Nampak ya? Besok kalau jumpa perkataan taba ni, tengok. Kalau ada ala ke tak ada ala. Kalau ada ala, menerima. Ada penambahan, menerima. Kalau tak ada ala, asas. Makna bertaubat. Kalau yatubu, ia bertaubat. Tak ada ia menerima taubat. Di sini ia menerima taubat sebab ada ala, alaihi. Itu ya. Ini nak mengenalkan perubahan makna ya, dalam Quran. Sebab itu taba, ala, menerima. Yatubu, ala, menerima. Ada penambahan menerima. Maknanya dia madi juga ke? Maknanya ia telah terima taubatnya. Macam tu. Kalau mati pun telah menerima taubat ia. Oh, maknanya yatubu alai. Oh, ini mudhari'. Yatubu ni mudhari'. Okey. Ia menerima taubat. Sebab itu yang awal ayat tu taba tu tak ada ala. Tak ada ala tu maknanya tak adalah menerima. Oh, okey. Tak ada makna menerima. Itu bezalah perubahan. Kalau taba alaihi maknanya ia telah menerima taubat. Macam tu. Okey. Okey, kita teruskan ayat yang ke-40. Alam, adakah tidak? Ta'lam engkau ketahui. Annallaha, bahawasanya Allah. Lahu, kepunyaannya. Mulku, kerajaan. As-samawati, langit-langit. Wal ardi, dan bumi. Yu'azibu, ia azab. Man, akan orang yang. Yasa'u, ia kendaki. Wa yaghfiru, dan ia ampunkan. Liman, bagi orang yang. Yasa'u, ia kendaki. Wallah, dan Allah. Ala, atas. Kulli syai'in, tiap-tiap sesuatu. Qadir, amat berkuasa. Saya masuk mula ya. Alam ta'lam annallaha lahu mulkus samawati wal ard. Adakah tidak engkau ketahui bahawasanya Allah baginya kerajaan langit-langit dan bumi? Allah mengakui yang langit dan bumi adalah milik dia. Ya. Macam kita lah. Rumah milik kita. Contoh ya. Rumah milik kita. Ya.
kalau tetamu datang ke rumah kita, ya, di mana batas-batas tetamu? Ya, tentulah, ya, tetamu itu hanya di ruang tamu, ya, di luar atau di laman, ya. Adakah kita sebagai tetamu, ya, masuk-masuk, ya, periksa semua bilik, ya, bilik, ya, tuan rumah tu, ya, bilik anak-anak, semua kita periksa. Ini tetamu kurang ajar namanya, ya. Tetamu tidak berakhlak, ya. Jadi kalau, ya, ada batas-batas, ya, kita sebagai tetamu, ya. Jadi macam itulah, langit dan bumi, ya, adalah milik Allah. Bila milik Allah, sudah tentu Allah sendiri telah meletakkan batas-batasnya. Oh, ya, aku bataskan kamu boleh makan semua, tapi, ya, babi jangan dimakan. Ya, yang diharamkan tu jangan dimakan. Yang halal tu banyak, ya. Yang haram tu sikit. Jadi Allah, ya, ada larang sedikit daripada kita tak boleh makan. Dan begitu juga air, macam-macam air banyak. Tapi, ya, ada air yang Tuhan haramkan seperti arak contohnya. Baru satu perkara saja air tu. Tapi air yang lain banyak pilihan boleh kita minum. Macam itulah contoh. Itu dikatakan milik Allah. Jadi Allah sendiri, ya, beri peraturan, beri undang-undang sebab milik dia. Yu'azibu man yasha wa yaghfiru liman yasha. Ia mengazab orang yang ia kendaki dan ia mengampunkan akan orang yang ia kendaki. Itu adalah, ya, hak Allah. Allah boleh mengazab, ya, siapa yang dikendaki dan juga Allah memberi keampunan kepada siapa yang dikendaki. Wallahu ala kulli syai'in qadir, dan Allah atas setiap sesuatu amat berkuasa. Allah punya kuasa, ya. Baik, sama lagi. Ayat yang, ini panjang ayat ni, ayat 41. Ya ayyuhar rasul, wahai rasul. La yahzunka, jangan ia mendukacitakan akan engkau. Jangan ia mendukacitakan akan engkau. Allazina, oleh orang-orang yang yusari'una, mereka bersegera. Mereka bersegera fil kufri, dalam kekufuran. Minal lazina, daripada orang-orang yang qalu, telah berkata mereka, amanna, telah beriman kami. Biafwahihim, dengan mulut-mulut mereka. Walam tu'min, dan tidak ia beriman. Qulubuhum, oleh hati-hati mereka. Wa minal lazina, dan di antara orang-orang yang hadu, telah beragama Yahudi mereka.
Sama'una. Ada orang-orang yang sangat suka mendengar. Ada orang-orang yang sangat suka mendengar. Ini isim mubalaghah. Ada sabdu. Ada sabdu tengah tu. Sama'u. Tu maknanya mubalaghah. Orang-orang yang sangat suka mendengar. Lil kazib. Bagi kedustaan. Sama'una. Orang-orang yang sangat suka mendengar. Li kaumin, bagi kaum. Akhorina, orang-orang yang lain. Lam ya'tuna. Tidak mereka datang kepada engkau. Yuharrifuna. Mereka memutar-mutarkan. Al-kalimah, akan kalimah. Min ba'di, daripada sesudah. Mawadi'ihi, tempat-tempatnya. Yaqulun, mereka berkata. In, jika. Utitum, telah diberikan kamu. Telah diberikan kamu. Haza, ini. Fahuzuhu, maka ambillah olehmu akannya. Maka ambillah olehmu akannya. Wa in lam, dan jika tidak, tu tahu, kamu diberikan akannya. Fahzaru, maka waspadalah olehmu. Waman, dan barang siapa. Yuridillah, ia kendaki oleh Allah. Fitnatahu, akan cobaannya. Falan, maka sekali-kali tidak akan. Tamlika, engkau terdaya menolak. Engkau terdaya menolak. Lahu, baginya.
Minallah, daripada Allah. Syai'an, sedikit pun. Ulaika, orang-orang itu, allazina, ialah orang-orang yang lam yuridillah, lam tidak, yuridillah ia kendaki oleh Allah. An, bahawa yutohiro, ia bersihkan, qulubahum, akan hati-hati mereka, lahum, bagi mereka, fid dunya, di dunia, khizyun, kehinaan, walahum, dan bagi mereka, fil akhirati, di akhirat, azabun azim, azab yang amat besar. Baik, saya masuk mula ya. Panjang ayat ni. Ya ayuhar rasul, wahai rasul. La yahzunkal ladzina yusari'una fil kufri. Jangan ia menduka citakan akan engkau oleh orang-orang yang mereka bersegera dalam kekufuran. Jadi fi'il nahi ni tak semestinya menunjukkan engkau ya. Boleh juga menggunakan fi'il mudhari' ya, menggunakan ia. Contohnya di sini fi'il mudhari' ya. Fi'il mudhari' ini dimasuki oleh lam nahi, jadi fi'il nahi. Jadi fi'il nahi ini tak gunakan ta, tapi gunakan ya. Yahzun. Ya. Boleh. Ya, bukan tak boleh. Jangan ia menduka citakan. Kalau biasanya jangan kau buat, jangan kau duka cita. Macam tu kan. Jadi boleh guna iya. Contohnya ni. Jangan ia menduka citakan akan kau ya Muhammad oleh orang-orang yang mereka bersegera dalam kekufuran. Minal lazina qalu, daripada orang-orang yang telah berkata mereka amanna, telah beriman kami bi afwahihim, dengan mulut-mulut mereka, walam tu'min qulubuhum, dan tidak ia beriman oleh hati-hati mereka. Kadang-kadang mulut sahaja mengatakan amanah, tapi hatinya sebenarnya mereka menolak, menyampah dengan Rasul. Macam itulah. Ya. Mulut saja manis, tapi hati busuk. Itu bahasa kita ya. Wa minal ladzina hadu, dan di antara orang-orang yang telah beragama Yahudi mereka, sama'una lil kazib, orang-orang yang sangat suka mendengar bagi kedustaan. Dusta ni kan bohong. Jadi dia suka dengar cerita bohong. Macam tu. Sama'una li qaumin akharin, orang-orang yang sangat suka mendengar bagi kaum orang-orang yang lain. Lam ya'tuka, tidak mereka datang kepada engkau. Jadi orang lain ni, orang lain bawa cerita. Tapi sebenarnya orang ni tak datang jumpa Nabi pun. Ya, orang ni buat cerita, dibawalah kepada orang Yahudi. Ya, cerita pasal Nabi. Ya, orang ni pun putar-putarkan. Ya, cerita. Buat-buat cerita atau diputar-putarkan cerita. Oh, suka dia mendengar kalau hal-hal kelemahan Nabi. Ya. Apa yang tak elok kepada Nabi dia. Orang Yahudi dengar sukalah. Suka dengar. Padahal orang tu tak jumpa Nabi pun. Yuharrifunal kalimah min ba'di mawadi. Mereka memutar-mutarkan akan kalimah daripada sesudah tempat-tempatnya. Ya. Jadi
memutarkan kalimah ni kalimah Allah yang ada dalam kitab Taurat. Ya, seperti ayat rejam sama dengan dalam Quran ayat rejam. Ya, tetapi ya mereka putarkan. Oh, tak ada dalam kitab kita. Macam tu dia kata. Rejam tu tidak ada dalam kitab kita. Padahal ada. Itu dia katakan. Mereka memutar-mutarkan anakan kalimah daripada surat tempat-tempatnya. Yaquluna. Mereka berkata, in utitum haza fahuzuhu. Mereka berkata, jika telah didatangkan kamu atau telah diberikan kamu ini, maka ambillah olehmu akannya. Maknanya kalau ya, kamu ya, diajarkan dengan hal ini, kau boleh terima. Wa illam tu'tauhu fahzaru. Dan jika tidak kamu didatangkan akannya, maka waspadalah olehmu. Maknanya ini dalam kitab kita tak ada mengenai tentang hukum rejam. Kalau dia katakan itu tak ada, kita boleh terima. Tapi kalau dia katakan ada hukum rejam, tu awasi, waspada. Jangan telan saja. Wa may yuridillahu fitnatahu falan tamlika lahu minallahi syai'an. Dan barang siapa ia kendaki oleh Allah akan fitnahnya. Fitnahnya ni cobaan. Cobaan ni boleh dikatakan azab Allah pun boleh. Cobaan Allah contohnya seperti azab Allah. Maknanya kalau Allah mengendaki untuk mengazabnya, maka sekali-kali tidak akan kau terdaya baginya daripada Allah sedikit pun. Tak berdaya nak menolak daripada azab Allah itu sedikit pun. Kalau Allah nak timpakan azab kepada mereka. Ulaika allazina lam yuridillahu an yutahhira qulubahum. Orang-orang itu ialah orang-orang yang tidak ia kendaki oleh Allah bahawa ia bersihkan akan hati-hati mereka. Ini dikatakan manusia yang Allah tak nak bersihkan hati mereka. Sebab mereka memutar-mutarkan kalimah yang benar daripada Allah tu diputar-putarkan. Kononnya tak ada. Jadi inilah orang yang Allah tak nak bersihkan hati mereka. Fid dunya, lahum fid dunya khizun. Bagi mereka di dunia kehinaan, walahum fil akhirati azabun azim. Dan bagi mereka di akhirat azab yang amat besar. Yang mereka memutar-mutarkan kalimah Allah Ta'ala yang ada dalam kitab mereka. Di dunia kehinaan, orang kutuk mereka. Di akhirat apalagi lah mereka akan menerima azab yang amat besar. Sebab itu peringatan ini juga kepada ahli Quran. Supaya jangan putar-putarkan hukum-hukum yang ada dalam kitab Quran. Diam itu lebih baik daripada kita berbicara tapi kita memandai-mandai daripada Allah Ta'ala. Itu bahaya yang akan menimpa kepada kita juga. Baik, kita berhenti situ dulu untuk Al-Quran. Kita sambung dengan pelajaran selanjutnya. Pelajaran soraf. Sampai bilangan berapa ada itu soraf kita? 45. Ya, 45. Okey, 45 kita masuk dalam tasriful multawi, iaitu babu tafa'ala ya tafa'alu. Contoh ialah tawarra ya tawarra, tawarra ya tawarra, tawarriyan, tawarra la tatawarra, mutawarrin, mutawarron, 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 tuwurya yutawarra. Berlindung maknanya. Okey, sekarang kita teruskan dengan latihan atau tamrin yang ke-45. Tawalam ya, mana mengurus. Cuba sebut madhi mudhari masdar. Tawalla, ya tawalla, tawallian. Okey, tawalla, ya tawalla, tawallian. Amar nahi. Tawalla, la tatawalla. Ya, tawalla, la tatawalla. Isim fa'il, isim maf'ul.
Mutawallin, mutawallan. Tuwalliya, Belum yutawalla. lagi ikut arahan. Lacak. Itu dah terlajak, ya, ikut arahan. Isim fa'il, isim maf'ul. Tuwliya yutawalla. Tak, isim fa'il, isim maf'ul. Isim fa'il. Ha. Mutawallin. Mutawallin, Mutawallan. Okey. Makan zaman. Mutawallan. Madi majhul, mudhari majhul. Tuwalliya, yutawalla. Barulah ikut arahan, ya. Ini dah terlajak jauh, ya. Yang lain tak boleh ikut. Baik, nombor 2, ya, mana ya takut, ya. Perkataan daripada perkataan takwa asalnya, ya. Sekarang tawakof, ya, tawakko. Takut. Ya. Tawakko. Okey, sebut madi mudhari masdar. Tawakko, ya tawakko. Tawakian. Tawakian. Okey, amar nahi. Tawakko, la tatawakko. Ya, isim fa'il, isim maf'ul. Mutawakkon. Makan zaman. Mutawakkon. Madi majhul, mudhari majhul. Tuwkiya, yutawakko. Tuwkiya yutawakko. Okey, nombor 3, makna menerima dengan sempurna. Tawafaya. Madi mudhari masdar. Cuba buat. Tawaffa, ya tawaffa. Tawafian. Tawaffa, ya tawaffa, tawafian. Okey, amar nahi. Tawafiya, tawaffa, la tatawaffa. Tawaffa, la tatawaffa. Isim fa'il, isim maf'ul. Mutawaffin, mutawaffa. Mutawaffan. Tawafin, mutawaffan. Ya. Makan zaman. Mutawaffan. Ya, mutawaffan. Madi majhul, mudhari majhul. Tufiya, yutawaffa. Ya, tufiya yutawaffa. Dengan makna menerima dengan sempurna. Nombor 4, berbekas. Tawahaya. Cuba buat madi mudhari masdar. Tawahha, ya tawahha. Tawahiyan. Ya, tawaha, ya tawaha, tawahiyan. Amar nahi. Tawahha, la tatawahha. Tawaha, la tatawaha. Isim fa'il, isim maf'ul. Mutawahhin, mutawahhan. Mutawahan. Makan zaman. Mutawahan. Sama, ya. Madi majhul, mudhari majhul. Tuhiya, yutawahha. Ya, tuhiya yutawahha. Okey, sekarang makna pula nombor 1. Ya, kita ambil nombor 1. Maknanya mengurus. Kalau madi? Telah mengurus ia. Mengurus ia. Mudhari? Ia mengurus. Ia mengurus. Kalau masdar? Pengurusan. Amar? Uruslah oleh engkau. Nahi? Jangan engkau urus. Isim fa'il? Yang mengurus. Isim maf'ul? Yang diurus. Makan zaman? Tempat mengurus, masa mengurus. Madi majhul? Telah diuruskan ia.